KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Hanif Shon di Sukses SPM 2021 ya. Dan menjelang bulan kebangsaan ini kita sama-samalah menyambut hari kebangsaan kita dengan begitu semangat sekali. Tak tak apa yang unik mengenai Malaysia ni. Tentunya kita dengan pelbagai kaum, pelbagai makanan, pelbagai sambutan. Ha itulah kekuatan kita iaitu perpaduan dalam kepelbagaian. Ha sama-sama kita sambut hari kebangsaan kita ya. Dan juga saya ingin mengingatkan kepada anda semua serta diri saya sendiri, sama-sama kita berjuang menentang COVID-19. Ha kita ingin turunkan angka-angka tersebut dan bagaimana kita lakukan begitu? Patuhi SOP. Ha dengan tiga cara yang mudah. Yang pertama, pastikan kita semua memakai pelitup muka yang tutup secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Nombor dua, ha dah boleh makan semua kan, dah boleh dine dekat luar kan. Ha tapi pastikan kita sentiasa mengamalkan penjarakan sosial bagaimana satu meter antara anda dengan orang yang seterusnya. Jarak tu sangat penting. Yang ketiga, lagi senang. Ha, kebersihan diri itu sangat penting. Dan paling asas, kita cuci tangan kita dengan air dan sabun secukupnya. Tak ada sumber air. Jangan risau. Kita guna gel pembasmi kuman. Baiklah, itu sangat penting. Hari ini, kita ada mata pelajaran yang begitu menarik. Saya rasa agak mencabar. Tetapi menarik untuk kita be kita belajar bersama-sama. Mata pelajaran kita ialah matematik tambahan. Dan kita ada bawakan tenaga pengajar yang berpengalaman untuk kita belajar bersama-sama hari ini jom kita tengok dulu profil guru kita sudah perhatikan tadi ya, Cikgu Nur Hamimah Muhammad Jumali, Guru Matematik Tambahan dari SMK Sungai Besi, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum. Cikgu, selamat hari datang hari ini. Terima kasih. Cikgu boleh perkenalkan diri kepada murid-murid di rumah? Okey, nama diberi Nur Hamimah Muhammad Jumali. Saya merupakan seorang guru mata pelajaran Matematik Tambahan di SMK Sungai Besi telah mengajar selama 9 tahun di dua buah sekolah SMK Bangsa dan SMK Sungai Besi. Oh menarik tu cikgu. Alhamdulillah dengan 9 tahun yang pengalaman tu eh kita macam-macam kita nak belajar hari ini ya, mengenai tak. matematik tambahan cikgu. Cikgu Hamimah ataupun saya boleh panggil cikgu Mim ya. Ya boleh. Cikgu hari ini dalam mata pelajaran matematik tambahan dengan topiknya janjang geometri. Betul, Betul cikgu. Geometri. Cikgu apa yang menarik mengenai janjang geometri ni? Ah, boleh okay. kongsikan? Baik, menariknya janjang geometri, dia ada pasangan. Ah ha, disebabkan dia ada pasanganlah murid selalu keliru. Sebab ada pasangan kan? Jadi hari ini kita nak rungkaikan kekeliruan ni, kita akan kongsi macam mana nak bezakan dia dan pasangannya. Oh, ha. menarik ni cikgu ada pasangan ni. Ha, dengan dalam matematik tambahan pun kita ada berpasangan cikgu. Sangat menarik cikgu. Yeah. Dan tentu hari ni bukan kita berdua saja cikgu. Kita ada juga enam murid dalam talian bersama-sama kita hari ini. Baiklah abang akan sebut nama masing-masing. Lepas tu boleh perkenalkan diri sendiri. Tapi sebelum tu boleh tak lambai sikit. Ha, kita nak tengok tenaga masing-masing. Pelan baik sikit. Ah, Betul-betul teruja tu. Baiklah, kita akan mulakan dengan Adli Hafiz. Hai, salam sejahtera. Nama saya Adli Hafiz bin Muhammad Kamal dari SMK Bandar Tasik Selatan. Cita-cita -cerita saya ingin menjadi seorang arkitek. Seorang arkitek, ya. Baiklah, Adli Hafiz dari SMK Bandar Tasik Selatan. Ya. Dan kita ada lima lagi daripada SMK Sungai Besi. kita ada Kishan, Kishan Drenn. Hai, salam sejahtera. Nama saya Kishendra dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya adalah menjadi seorang guru. Jadi seorang guru itu dia ada ada anak didik cikgu yang nak nak mungkin membantu cikgu nanti. untuk ya. Tempat cikgu kita juga ada Bashkar. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Basker Anadaki Krishnan dari SMK Sungai Besi cita-cita saya untuk menjadi seorang jurutera. Jadi seorang jurutera cemerlang itu. Dan seterusnya kita ada juga Muhammad Fauzan. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Fauzan bin Abdul Jalil dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli saintis. Ahli saintis ya. Dan seterusnya silakan Nur Airin. Hai, selamat sejahtera. Saya Nur Airin Syafira binti Zaini dari sekolah menengah kebangsaan Sungai Besi dan saya ingin menjadi seorang doktor gigi. Doktor gigi itu cemerlang tu penting tu dan tentunya terakhir kita ada Nurul Aina. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Aina binti Zainal dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Jadi tuan guru ada lagi cikgu pelapis okay. cikgu nanti insyaallah ya. Baiklah seperti yang saya katakan di awal tadi ke tengok dengan pelbagai cita-cita murid-murid dalam talian kita itulah namanya perpaduan dalam kepelbagaian cikgu. Hmm. Ha itu saya rasa cemerlang masing-masing. Dan seterusnya cikgu saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu sebab tentu kita ingin mematuhi SOP. Sama-sama okay, okay. kita berjuang cikgu menentang COVID-19 kita turunkan angka itu bersama-sama. Okay. Ya dan saya juga akan sanitasi tangan saya. Baiklah. Baik. Untuk murid-murid dalam talian ni sebenarnya kan saya ada persoalan tau. Saya macam-macam uh, yang saya ingin sebenarnya tahu pandangan anda. Tetapi sebelum kita tahu pandangan tu, boleh tak cikgu perkenalkan lagi topik kita hari ini? Baiklah, untuk hari ini uh, kita semua akan mempelajari janjang geometri dan uh, saya akan mengupas kehendak-kehendak uh, kehendak soalan, rumus yang akan kita gunakan dalam menjawab janjang geometri. Oh, ada rumus segi Itu eh. yeah. tu penting tu ha mesti pelbagai rumus yang kita kena hafal tu dan nanti eh, murid-murid dan talian ha sediakan pendapat sebab kita akan berehat sebentar abang bagi awak berfikir kejap je berehat sebentar yang di rumah juga jangan ke mana-mana sentiasa bersama kami di sukses SPM 2021 dide tv kpm dide tv KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Ya. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita akan belajar mata pelajaran matematik tambahan dengan Cikgu Nurul Hamimah ataupun kita boleh panggil Cikgu Mim. Okay. Ya Cikgu, Cikgu tadi sebelum kita berehatkan, kita nak juga tanya murid-murid dalam talian apakah pandangan mereka mengenai janjang geometrik ini. Ha, so, dah sedia dengan jawapan masing-masing. Kita nak pilihlah. Saya rasa saya nak pilih Kishan. Ha, Kishen, kongsikan pandangan anda. Pada pandangan saya, subjek jenjang geometri. Tajuk jenjang ini adalah tajuk yang paling senang dalam subjek etnik. Baiklah, saya rasa itu bernas itu saya suka. Kalau saya pilih seorang lagi mungkin Fauzan? Apa pandangan Fauzan mengenai topik ini? Okey, uh, pada pendapat saya, uh, topik jenjang geometri ini amat mudah. Kerana ia hanya melibatkan kefahaman dan juga rumus. Maka kalau kita faham dari segi persoalan dan kita menggunakan rumus dengan betul, maka mudahlah untuk menyelesaikan sesuatu persoalan. Ah tu penting tu seperti yang Fauzan cakap rumus tu sangat penting dan saya pasti matematik tambahan banyak rumus yang kita kena pelajari dan kita hafal sama-sama. Boleh tak saya juga nak cuba tanya Airin apakah pendapat Airin mengenai janjang geometri? Bagi saya kita perlu tengok dan fahamkan contoh yang cikgu bagi ataupun yang kita boleh cari sendiri di internet. Dan kita juga perlu buat banyak latihan supaya kita lebih mudah faham untuk tajuk ini. Betul tu latihan sangat penting dan juga jika cari di internet pastikan itu sumber-sumber yang kita boleh percayai barulah latihan itu bagus untuk diri anda ya. Baiklah eh? cikgu, teruskan cikgu untuk topik janjang geometrik kita. Terima kasih Hanif. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Cikgu doakan murid-murid uh, yang berada di rumah dan juga di studio Dibikin kefahaman ya eh, sepanjang cikgu terangkan tentang janjang geometri. Baik, kita akan mulakan dengan objektif pada hari ini. Pada akhir siaran, murid dapat mengenal pasti suatu jujukan adalah janjang geometri dan menggunakan rumus janjang geometri dalam pelbagai situasi. Dan sudah semestinya ya Hanif, saya nak murid-murid saya boleh menyelesaikan masalah melibatkan janjang geometri. Okey baik, kita teruskan dengan talian hayat yang disediakan dalam peperiksaan. Okey, talian hayat ni saya rujuk kepada rumus janjang lah. So kita ada dua ya ni, sebelum COVID dan selepas COVID. Ha oh, gitu. Begitu ha, cikgu ya. <laughs> baik kita lihat uh, rumus KBSM ialah rumus SPM 2020. Di mana diberi kepada kita lima rumus. Rumus KSSM ialah rumus bermula SPM 2021 di mana hanya tinggal empat rumus. Rumus ke-13 tidak diberikan dalam SPM iaitu hasil tambah ketak terhinggaan. Okey, baik. Jadi, pemfokusan kita ialah rumus KSSM. Ada empat rumus, jadi saya nak tanyalah murid-murid saya. Rumus mana yang kita gunakan untuk janjang geometri? Kerana dapat dilihat di sini ada 2 TN dan 2 SN. Okey, rumus yang mana? Boleh saya bertanya? Yes, Kishan kita akan menggunakan rumus keempat dan rumus yang ke-6. Kenapa empat dan enam bukan tiga dan lima? Sebab rumus keempat dan keenam mempunyai huruf R iaitu nisbah punya. Yes, terima kasih Kishen bijak jawapan tersebut. Kita akan menggunakan rumus nombor empat dan rumus nombor enam kerana huruf R di sini merujuk kepada janjang geometri. Ini yang saya katakan. Dia ada pasangan dan pasangan dia kerap mengganggu murid-murid untuk menjawab soalan. Okey, kita teruskan dengan kita recall semula janjang geometri ya. Eh. Janjang ada dua, iaitu geometri dan aritmetik. Okey, geometri diperolehi daripada mendarab, manakala aritmetik diperolehi daripada menambah. Okey, janjang geometri ada tiga rumus seperti yang telah saya bentangkan sebentar tadi. Jadi, sebutan TN, SN ialah hasil tambah dan hasil tambah ketak terhingga ini tidak diberikan sudah dalam peperiksaan, maka murid perlulah menghafal Okey, lagi mudah untuk menghafal dan saya akan tekankan teknik run. Okey, teknik run di mana r ialah ratio, a ialah first term dan n ialah number of term. Okey, bila nak gunakan teknik ni apabila kita yakin dan pasti bahawa soalan yang ditanya ialah janjang geometri. Soalan janjang geometri, kita senaraikan ratio, first term dan number of term sebelum kita terus menjawab soalan ini. Okey, next kita akan lihat kepada kata kunci. Right. Mengapakah kata kunci ini penting? Kerana kata kunci ini merupakan kehendak soalan. Kita biasa lihat ya Hanif, murid-murid jawab sampai dua muka surat. Tapi zero mark, tak ada markah. Kenapa? Kerana mereka tidak memahami apa soalan nak. So hari ini saya akan nyatakan apa soalan nak, cara untuk kita menjawab soalan mengikut kehendaknya. Dan kita mulakan dengan empat kata kunci. Yang pertama, tentukan, buktikan, tunjukkan dan justifikasi. Ini ialah soalan-soalan favorite sekarang ni. Okey, so soalan-soalannya ada empat. Untuk makluman, soalan ini ialah soalan yang sama. Bezanya ialah pada kata kunci, tentukan, buktikan, tunjukkan dan justifikasi. Baik, saya nak tanya murid saya lagi sekali. Apa yang menunjukkan bahawa suatu janjang itu janjang geometrik? Yes, Fauzan teruskan. Kerana ia mempunyai R iaitu nisbah sepunya. Okey, baik. Tadi cikgu nampak Aina angkat tangan. Aina, macam mana nak cari nisbah sepunya Aina? Sebutan selepas bahagi dengan sebutan sebelum. Okey, pandai. Boleh tak cikgu nak 0.3 dibahagikan dengan 0.1? Tak. Kenapa? sebab T ialah eh. Tak apa, Aina. Terima kasih, Cikgu tahu awak faham, Aina. Okey, baik. Seperti mana yang telah Aina dan juga uh, Fauzan maklumkan tadi, kita perlu mencari nilai R. Eh? Nisbah sepunya menunjukkan bahawa janjang itu ialah janjang geometri. Jadi, kita bahagikan dan kita dapat lihat di sini, ya, Nif. Tidak sama. Dua dan lima tidak sama, maka nisbah sepunya tidak sama. Okey, baik. Untuk menjawab empat empat soalan ini memandangkan kehendak soalannya berbeza. Jadi untuk soalan tentukan kita cuma nyatakan jujukan ini bukan janjang geometri. Untuk soalan buktikan kita dah buktikan tak sama, dah buktikan so kita nyatakan terbukti jujukan ini bukan janjang geometri. Kita okay, tunjukkan kita dah tunjukkan tak bukan janjang geometri. Jadi hanya perlu finaliskan jawapan tunjukkan ini bukan janjang geometri. Dan akhir sekali, adakah jujukan? Okay, adakah perlu dijawab dengan ya ataupun tidak? Tak nah, andainya kita tak nyatakan ya ataupun tidak kita tak menjawab soalan. Jadi kita perlu tulis tidak kerana justifikasi ialah sebab nisbah sepunya tidak sama. Cikgu, yes, uh, or, seperti soalan cikgu tadi ya, 0.1 0.2 0.3 itu turutan nombor dan cikgu bertanya tadi jika kita boleh ke kita bahagi 0.3 dan dari 0.1 yes, adakah itu boleh? Atau tidak, tidak boleh. Tidak boleh, tidak boleh. Itu satu kesalahan. Dia mesti betul-betul sebelum dan selepas. Bermaksud kalau tiga mesti bahagi dengan sebutan kedua. Dia yang tak berturut... boleh uh, sebutan ketiga dibahagikan dengan sebutan pertama. Tidak boleh. Betul. Untuk Dia mendapat nis untuk mendapat nisbahnya harus yang berturut-turutlah cikgu. Ya, betul. Yes, Baik. itu ayatnya. Terima kasih Hanif kerana melengkapkan ayat. Okey, kita teruskan dengan kata kunci seterusnya. Kata kuncinya ialah senarai dan bentukkan. Okey, bentukkan bermaksud bukan lukis eh? Bentuk ni lukis tak? Tak. Okey, senarai kan dah bentukkan ialah benda yang sama ya. Jadi kita tengok soalan daripada paparan kita nampak bahawa barisan pertama itu ialah A 20. Okey, satu setengah kali merujuk kepada R. Okey, kerana ada kali. Jadi satu setengah. Okey. Cara untuk menjawab soalan ini. Kita mesti menyenaraikan RAN supaya kita jelas maklumat yang kita dapat dan juga cara untuk kita menggunakan rumus dengan baik. Jadi kita senaraikan dahulu. Okey, jika dilihat di sini ada tiga option. Satu setengah tadi yang cikgu tulis. Okey, tiba-tiba dia tiga per dua. Sebenarnya ini kita panggil sebagai setara. Murid boleh gunakan salah satu nilai. Tak ada masalah. Sebenarnya dia setara dan sama maksudnya. KA okay, A ialah 20 dan kita perlu mencari PN 2 dan juga 3. Jadi kita masukkan dalam rumus. Rumus ni Memang diperolehi daripada kertas soalan eh daripada rumus yang pertama tadi, muka surat pertama. Baiklah, seandainya murid jawab sehingga T2 dan T3, murid tidak menyenaraikan. Ini yang menyebabkan mereka tidak menjawab soalan. Senarai bermaksud kena tulis dengan jelas 20, 30, 45. Yes, barulah anda dikira menjawab soalan. Okay, katakanlah, ada murid kita ni pelbagai, tak suka guna rumus. Dia memang tak suka, tak apa, tak ada masalah. Sebab kita nak senaraikan kan? Jadi dia pakai kaedah tradisional. Ah, ha, dia buat macam ni kaedah tradisional pun boleh. Janji ada senarai. Ha, nampak dengan jelas T1, T2, T3 fine kita terima. Okey, seterusnya kata kunci cari dan hitung. Baiklah, cari dan hitung. Lazimnya jawapan ialah dalam bentuk nilai. Tapi nilai ini bukanlah yang turun daripada langit. Mesti disertai dengan Ha, jalan kira. Okey, jalan kira ni pula sebab dia janjang geometri kita berpandukan kepada rumus. Penggunaan rumus dah menunjukkan jalan kira yang baik. Jadi kita tengok soalan. Okey, baik. Saya nak tanya anak murid saya sebab nampak seronok sangat tu duduk kat situ. Okey, apa yang anda tahu daripada soalan? Siapa boleh maklumkan? Ada nak angkat tangan nak cuba? Ah, tu dia. Baik, Irene. Silakan Irene saya dapat tahu sebutan pertama ialah empat. Okey, apa yang soalan nak Airin? Soalan kita perlu mencari nisbah sepunya iaitu R dan sebutan kelima iaitu T5. Baik, terima kasih Airin. Bijak anak-anak cikgu. Okey, baik. Seperti yang Airin telah maklumkan ya, Mula-mula sekali macam biasa kita gunakan teknik RAN menyenaraikan. Sebab kita dah tahu janjang geometri jadi kita senaraikan R apa, A apa, N apa. So R perlu dicari, A ialah 4 dan N ialah 5 kerana sebutan kelima. Masukkan dalam rumus T5, gantikan nilai A dan R. So kita dapat R ialah negatif 5 lah daripada sebutan selep sebelum selepas dibahagikan dengan sebutan sebelum. Okey, ingatkan lima negatif 500 ni tak boleh bahagi negatif 20 tak boleh sebab dia melangkau eh dia mesti dalam sikon baik seterusnya kita gantikan dalam nilai sebutan TS kita dapat 2500 baiklah jika murid jawab begini jelas nampak R jelas nampak T5 maka tak finaliskan jawapan pun tak ada masalah kerana dia telah menjawab mencari nilai Okey, seterusnya kita cikgu, lihat. Minta maaf cikgu, saya ada soalan. Maafkan uh, saya. Walaupun jawapan dia tadi 2,500, tetapi yeah. kerana nisbah sepunya ialah negatif 5. Betul. Katakan cara kerjanya betul cikgu, tetapi jawapan terakhirnya salah. Terletak negatif 2,500. Okey, ha. bagus Adakah soalan. Akan tolak markah juga cikgu. Okey, bagus soalan Hanif. Baik. Kita dah tahu R ialah negatif 5. Kita tahu dalam rumus kita ada R kita gantikan nilai tak ada masalah. Tiba-tiba dekat sini ada masalah. Ha, tertinggal sepatutnya, tak negatif ha, terus. Sepatutnya 2,500 dan negatif 2,500 ialah dua benda yang berbeza. So jawapan salah. Ah, ha, namun jalan kerja yang betul ini telah menyelamatkan murid. Dia faham apa yang dia buat. Mungkin dia pening masa tu tekan kalkulator salah. Ha, sayanglah di situ. Jadi minimaskan kesalahan-kesalahan sedemikian. Baik kita teruskan dengan kata kunci seterusnya ungkapkan. Baik ungkapkan ini murid ramai sangat memang tak suka dan tak gemar dengan soalan begini. Kenapa? Kerana ungkapkan lazimnya eh, soalan akan minta dalam huruf. Ungkapkan A dalam sebutan BC. Ah jadi kat situ murid perlu berfikir banyak kerana huruf. Nombor tak ada. Matematik tambahan nombor tak ada. okay ataupun soalan minta dalam berpuluhan ataupun soalan minta dalam pecahan. Jadi ada condition-condition itu yang menyebabkan murid kadang-kadang ignore soalan ni. Ha, okay. kita tengok soalan. Ungkapkan perpuluhan berulang 0.5636363 dalam bentuk hasil tambah ketat terhinggaan tak diberikan dalam peperiksaan lah, eh. Jadi murid-murid perlulah ambil inisiatif eh kalau dapat soalan begini. Baik, saya nak tanya murid saya. Di manakah nombor yang berulang itu? Siapa boleh bagi jawapan? Siapa yang mencuba boleh angkat tangan. Yeah. Baik Adli, Uh, nombor yang berulang tu 0.0636363. Baik, terima kasih Adli bijak, baik. Nombor yang Adli sebutkan itulah sebenarnya ialah infinity kerana nombor ini akan berulang sampai kiamat. Ha. Jadi cara untuk kita tulis permulaan kepada kita menjawab soalan ini ialah dengan mencerakinkan 0.56363 jadikan dia sebagai hasil tambah dan daripada sini kita mulakan pengiraan S-Infinite ni. Eh. Okay, rumus S-Infinite. Gantikan dalam uh, rumusnya dan kita teruskan pengiraan sehingga kita dapat jawapan dalam bentuk pecahan. Andai soalan kata pe, bentuk perpuluhan. Soalan tak akan tanyalah sebab dia dah bagi bentuk perpuluhan. Dia tak akan tanya bagi jawapan dalam bentuk perpuluhan. So, murid perlu mengikut apa yang soalan minta. Pecahan termudah, pecahan termudahlah. Ha, itu caranya. Okey, baik. Seterusnya ialah kata cikgu. kunci yang di, terakhir. Minta maaf. Di situ juga yang seperti yang di atas, uh, 0.5 tambah 0.9063 tambah 0 dan seterusnya. Lepas itu kita letak uh, beberapa titik di ujung, Cikgu. A ya? Ayah, betul. itu adalah uh, ketak terhinggaan. Ah, ya, betul. Ini bermaksud dia akan bersambung, Hanif. Ha kalau panjang lagi skrin ni dia sambung sampai habis skrin. Betul. Tapi ha. dia tak perlu tulis semua lah cikgu ni letak titik-titik. Ha. ha kita letak titik tiga. ni. Ha, saya sayang tolak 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 markah ni sayang kan oh. tinggal huruf negatif lah kadang-kadang titik-titik yeah, ni kan benda-benda yang ha. mungkin kita rasa rumit tapi sangat penting. Yes, betul so. betul Hanif. Ha itulah menyebabkan matematik tambahan yang orang kata sukar sedangkan dia jelas jalan kira ada jawapan dah senang hidup. Betul. Baik kita teruskan dengan kata kunci yang terakhir yang sering digunakan dalam janjang geometri iaitu terbitkan. ya. Yeah. Ini memang murid sangat tak suka terbitkan ni kerana terbitkan <laughs> ni dia berkaitan dengan pola yang diberikan, murid kena keluarkan rumus. Ah, ha, bila suruh buat rumus ni murid payah sikitlah. Sedangkan selama ni kita diajar untuk gunakan rumus tiba-tiba kena buat rumus. Jadi saya memang suka susahkan anak murid saya ni kejap lagi dia susah. Okey kita tengok soalan terbitkan. Baik, dia beri janjian geometri 2618 terbitkan PN. Jadi cikgu minta murid-murid cikgu yang dikasihi 6 orang di sana terbitkan. Cikgu nak tengok macam mana? Ada yang angkat tangan tadi? Okay. Ada siapa yang ingin mencuba yang angkat tangan tadi? kita minta dia tunjuklah boleh kan ha, ni ya, ha tunjuk jalan kira ha boleh ha saya nak tunjuk macam macam tengah berkira tu ha. ha. sebab terbitkan. kan betul. ha macam sebab mana mereka nak terbitkan tn saya pun tertanya-tanya ni cikgu tapi ha. kalau kita tengok secara secara asasnya boleh agaklah berapa nisbah sepunya daripada 2 ke 6 6 ke 18 18 yeah, ke 24 tapi yang penting kena ada rumus tu Yes nah. untuk kita predik rumus ya. Sebenarnya yang menyukarkan keadaan ni Hanif ialah uh, murid perlu kaitkan 6 dengan 2. Uh, murid perlu kaitkan 18 dengan 6 dan 2. Right. Murid kena kaitkan 54 dengan 18 6 dan 2. Dia saling berkaitan tu yang menyebabkan sukar sebenarnya soalan terbitkan ni. Okey, ada yang dah dapat jawapan? Anak murid cikgu? Saya rasa kan cikgu sebelum mereka berkongsi jawapan mereka sebab mungkin ada yang lagi masih mengira tu. Boleh kita berehat sebentar cikgu okay, eh? Okey, boleh. Tak ada ha, masalah. Okay, teruskan murid-murid dan talian kita. Teruskan kiraan ni tu. Saya pasti murid-murid di rumah pun wow, tengah sibuk tu mengira kan? Ha, sama-sama kita berkira tu kita berehat sebentar tapi jangan ke mana-mana bersama kami di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita belajar mata pelajaran matematik tambahan dan topiknya ialah janjang geometri. Dan saya juga di, di, bersama tengah pengajar kita iaitu Cikgu Hamimah dari SMK Sungai Besi Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur uh, yang dipanggilnya ialah Cikgu Mim. Ya. Dan sebelum kita berehat tadi, berbagai terma-terma Cikgu saya rasa sangat penting. Kata kunci Cikgu ya, katakan kasih. dia sebagai contoh senaraikan bentukkan uh, ungkapkan uh, cikgu cakap ya, tadi yang mungkin uh, sedikit mencabar ungkapkan dan tadi sebelum kita berehat kita berakhir dengan terbitkan ya. di mana kita telah memberi tugasan sedikit uh, dengan murid-murid dalam talian serta yang di rumah untuk mencari atau membuat rumus ya. cikgu ya dengan ya. soalan ini cikgu ya balik ya. cikgu silakan soalan tadi kita mengenai 2, 6, 18 dan 54 hmm. ha nak kena cari rumus ni ya betul okey baik jadi cikgu minta murid-murid cikgu boleh angkat jawapan masing-masing kita nak tengok. Hmm. Okey. Hmm. Angkatlah jawapan, jawapan basangkan angkat zaman. dulu. Ah ya yeah. oh cantiknya lah hai jawapan masing-masing. Okey baik terima kasih. Okey terima kasih semua yes very good. Hmm. Okey Miss... nampak di situ uh, murid saya buat jadual. Okey nampak sekuen. Okey buat jadual nampak kemas baik. Sebenarnya cara yang terbaik ialah kita buat jadual lah supaya kita boleh nampak polanya. Okey ini yang kita panggil sebagai pola kerana kita perlu kaitkan 6 dengan 2 dan kita perlu kaitkan 18 dengan 6 dan 2. Okey, sedangkan kita tahu 18 ialah 6 darab 3. Macam nak kaitkan dengan 2. Jadi inilah cara untuk kita kaitkan. Baik, daripada sini kita permudahkan dalam bentuk huruf ya kerana rumus dalam huruf. Jadi A, AR1, AR2, AR3. Baiklah, untuk atas sebab dia dua, jadi dia tak ada R. Okay, sebenarnya kita boleh wujudkan R iaitu R0. R kuasa ko, sifar. Eh? R0. Okay, kerana R0 bernilai satu. Okay, ilmu untuk terbitkan rumus ini sebenarnya Hanif telah pun murid-murid pelajari dalam penaklukan logik tingkatan 4, matematik tingkatan 4 di mana membuat kesimpulan umum. Okey, jadi daripada sini kita nampak A sama. Semua ada A. Jadi kita tulis A. R semua ada R. Kita tulis R. Okey, 0, 1, 2, 3. ah ha, ini berbeza. Okey, jadi kita perlu letak huruf N kerana ada perbezaan. Okey, dan kita nampak ini ialah nombor 1, 2, 3, 4. Okey, empat tapi nombor dekat sini tiga. Itu bermaksud N tolak satu. Maka terciptalah rumus kita TN sama dengan ARN tolak satu. Okey. Itulah cara untuk menjawab soalan terbitkan. Okay, kita teruskan dengan bentuk soalan. Okay. Soalan ada dua jenis, aras tinggi dan aras rendah. Okay, untuk aras rendah, soalan jelas, terang dan nyata. Kita tahu ini ialah geometri, kita tahu sebutan pertama, kedua, ketiga, kita tahu kehendak soalan. Okay, ini kita panggil sebagai aras rendah. Namun apabila soalan ini kita jadikan dalam kehidupan seharian, tambah nama, tambah kes, maka dia akan jadi aras tinggi. Okay, nampak perbezaan dua soalan ni yang panjang itu ialah aras tinggi. Ini baru bahasa Melayu, tak masuk lagi bahasa Inggeris. Jadi satu karangan. Inilah menyebabkan murid-murid kita ni rasa tertekan menjawab matematik tambahan. Jangan risau sebab datangnya soalan aras tinggi daripada aras rendah, cari maklumat. Okey baik. Saya nak tanya anak murid saya. Apa yang mereka tahu daripada soalan? Okey ada yang boleh jawab? Ada yang ingin mencuba? Baskar. Kita boleh uh, ah silakan cikgu pilih. Okey, kita teruskan eh. Ba, Basca, Bas ba eh, cikgu Basca uh -huh, yang cuba Basca. Angkat tangan ke tadi? Oh, Basca tak angkat. Oh, <laughs> Sampai hati Basca. Okay, ah, Aina, yes. Aina. Apa yang Aina tahu? Um, A sama dengan 1. Baik, bagus Aina. Okey, mesti tahu eh R ataupun A ataupun N mesti tahu. Kalau tak susahlah kita nak jawab soalan. Jadi kita senaraikan daripada maklumat Aina. Aina tahu A. Betul. Okey, A ialah 1. Okey, R datangnya daripada selepas dibahagikan dengan sebelum. 5 bahagi 1 dapat 5. Okey, ataupun 25 bahagi 5 dapat 5. Tak ada masalah. Okey, kenapa N 10? Kerana dia nak hasil tambah 10. Hasil tambah ialah sum. Sum ialah S. Ambil rumus SN. Okey, masukkan nilai. Maka kita dapat jawapan akhir 2441406. Baiklah cara menghabiskan jawab soalan. Okey, apabila soalan 11 dijawab begini, murid dah habis jawab soalan. Okey, kerana dah mengikut kedah soalan cari hasil tambah. Namun, apabila soalan ialah soalan 12 dijawab begini, jawapan murid tergantung. Kerana soalan nak jumlah wang yang terkumpul. Dah cari-cari dah tapi tak finaliskan jawapan. Jadi kita perlulah simpulkan jawapan kita Wang yang terkumpul pada 10 hari pertama ialah RM2,441,406. Dia mula dengan simpan RM1 saja. Dia boleh dapat RM2 juta. Haa, gitu. Haa, okey, baik. Kita teruskan. Cikgu, dengan mem saya sebenarnya suka soalan begitu sebab kita boleh nampak aplikasi dalam kehidupan seharian. Ya, betul. Ya, seperti yang cikgu cakap yang bahagian aras rendah mungkin sekadar teori saja tetapi yang lebih canggih yang aras tinggi itu kita boleh nampak bukan saja aplikasi seharian kita juga perlu mencari seperti cikgu cakap mungkin kata kunci di dalam sana dengan mengikatkan angka-angka tersebut dengan huruf-huruf yang kita guna dalam rumusan. Ya, betul ya. Hanif. Yes, very good. Hanif pun boleh faham. Mesti dekat rumah lebih faham. Okay bye. Baik, kita teruskan dengan membanding beza Baiklah, kita ada dua soalan di sini okay. Cikgu nak tanya murid cikgu Apa beza kedua-duanya Selain daripada nama individu dan juga nama bank ha, Kena cakap apa? Awal, awal takut mereka jawab begitu Betul. Yes, Bashkar <laughs> Ya, Bashkar R sama dengan 5% dan D sama dengan 500 Baik, terima kasih Bashkar Okey, R sama dengan 5% eh kerana faedah sebanyak 5% setahun. Okey, di sini 500. Right. Kalau kita lihat, 5% kita tahu perlu didarabkan. Okey, 500 dah memang lima ratus. 500 lah perlu ditambahkan. Jadi apabila ditambah itu adalah janjang aritmetik. Apabila didarab itu ialah janjang geometri. Ah ini saya cakap pasangan dia. Dia memang hidup berpasangan. Okey. Jadi Baskar punya jawapan betul lah. Tahniah Baskar kerana memahami. Okey, cuma kalau kita lihat 5% selama kita belajar, 5% ialah sifar perpuluhan sifar 5. Tapi di sini kita gunakan R sebagai satu perpuluhan sifar 5. Kenapa? Ha, saya nak tanyalah murid saya, kenapa? Kenapa Adanya begitu? Cuba, saya begitu? pun tertanya-tanya juga dia. Ha, juga. kenapa kan? bukan, kenapa ha, bukan sifar perpuluhan sifar 5? yang ha, Baik, cuba? Baik, siapa nak jawab? Ya, yeah, kalau kita bagi boleh? Bagi peluang, ha, cikgu? dia cushion. kalau dia senyum macam tu dia nak jawab tu. Ha, Okey, ha, okay, Kishen. Okay. Kita tulis sebagai satu perbeluhan cifar lima kerana deposit kita akan darab dengan peratus iaitu cifar perpuluhan cifar lima darab dengan lima belas ribu. Lepas tu kita akan tambah semula dengan deposit iaitu RM15,000 Di situ ada wujudnya dua cara So kita boleh ringkaskan dengan hanya menulis satu perpuluhan sifar lima Yes, terima kasih Kishan. Jelas terang lagi nyata. Okey, ini sebenarnya ialah cara uh, pengiraan peratus eh. Uh, permainan pengiraan peratus. Okey, kita nampak 5 peratus. Sepatutnya sifar perpuluhan sifar lima. Okey, sifar perpuluhan sifar lima, jika kita ambil Okey, dia akan jadi Dua pengiraan di situ di mana kita perlu kira dulu berapa depo berapa faedah yang didapat dan kita perlu tambahkan baru kita dapat nilai duit yang ada dalam bank. Okey. Sedangkan perkara ini dua pengiraan ini kita boleh mudahkan dengan mengambil 105/100 hanya darabkan dengan deposit terus dapat jawapan yang sama. Okay, kita perlukan satu pengiraan saja untuk masukkan dalam rumus. Sebab itulah kita mengambil 105 dan dibahagikan dengan 100 maka dia akan menjadi R sama dengan satu perpuluhan lima. Saya, saya suka juga cikgu kalau kita menggunakan satu pelan sifar lima tu kerana kadang-kadang mungkin uh, kita dah buat langkah kerja pertama. Kita dah dapat sebagai contoh lima bahagi seratus darab lima belas ribu sama dengan tujuh ratus puluh dan mungkin itu kita jadikan jawapan terakhir. Ya, ya betul. Yang tidak menjawab jawapan soalan, so soalan yes, sepenuhnya. Betul. Ya, betul ya? Hanif. Ah ha, betul. Itu yang sebaiknya. Saya sukalah. Hmm. Sudah macam Hanif ni. Boleh masuk kelas saya? Boleh cikgu insya-Allah. Baik, <laughs> kita akan uh, pergi ke uji minda. Okey, buktikan bahawa anda betul-betul faham apa yang cikgu terangkan pada hari ini eh. Baik, kita ada dua soalan di sini. Jadi cikgu minta murid cikgu. Okay, untuk jawab soalan, tunjukkan jawapan anda. Supaya cikgu boleh bincangkan di sini. Okey, boleh mula menjawab sekarang dua soalan ini? Baik. Cikgu nak boleh saya bantu cikgu baca soalan tu okay, sambil boleh, mereka boleh. mencuba jawab eh. Ha, ha. Soalannya soalan 13 ni yang yang pertama diberi suatu jujukan nombor 2 negatif 2 2 negatif 2. Adakah jujukan ini adalah suatu janjang geometri? Justifikasikan jawapan anda. Justifikasi cikgu. Dia punya kata kunci ya, dia Pandai Hanif justifikasi kita. kata kunci. Soalannya soalan ini kita harus tentukan adakah ini janjang geometri? Yang kedua ialah 2x tolak 1, 2x tambah 2 dan 3x tambah 1. Uh, mencabar ni cikgu. Ha, yeah. Ialah tiga sebutan yang berturutan dalam satu janjang geometri. Carikan nilai-nilai yang mungkin bagi x. Ha. Nah, Sila kan murid-murid dan talian ni. Yeah. Ya, <laughs> Nampak ke dah berkerut-kerut tu. Yes. Betul. Kata kuncinya ialah carikan. carikan. Bermaksud jawapan mesti dalam nombor. Ha jika mereka tukar dengan selain dia cari mungkin tentukan nilai-nilai yang mungkin bagi X adakah itu pun boleh cikgu uh, tentukan nilai-nilai oh boleh juga tak ada masalah ha. sebab dia merujuk kepada mencari nilai X ha. Betul. okay, ada nak boleh jawab ha. okay, sebenarnya ha. ni kalau uh, ikutkan soalan nombor dua ni murid kerap tak gemar kerana dia ada banyak huruf dan banyak nombor ha. jadi kekeliruan sering berlaku okay? betul cikgu ha. Lagi senang, Mungkin lagi senang kalau kita ikatkan nombor tersebut dengan huruf-huruf di dalam rumus. Tapi tetapi yes. ini diberi hanya uh, seperti prinsip algebra saja. Hanya sekadar huruf dan nombor begitu dan kita harus selesaikan. Ha, yes. Ada yang ingin cuba? Mereka dan Talian dah selesaikan soalan nombor satu. Dah selesai? Ya? Justifikasikan. Okay, boleh angkat jawapan masing-masing. Okey. Baik. Ha, nombor satu. Yes, Kishan. Very good. Okey, Aina jawab nombor dua. Okey, wow. cantik. Ah, jelas. Okey, terima kasih. Boleh turunkan hmm. jawapan anda. Ada yang seperti panjang, ada yang seperti pendek sedikit. Ah. Cuma <laughs> jawapan mereka. Ah, itu namanya ah, dia ringkaskan jawapan. Ah, tapi as long as kita jawab kita jawab mengikut kedat soalan, then settle lah. Tak ada Betul. masalah. Okey, baik. Kita teruskan dengan soalan yang pertama. Okey, tadi saya nampak murid saya tulis. Bukan, eh? yes. Very good. Okey. Kita mencari nilai nisbah sepunya. Kita dapat negatif satu. Okey, ada nisbah sepunya tapi jujukan ini bukan janjang geometri kerana nisbah sepunya tidak boleh dalam keadaan negatif 1, kosong dan 1. Ada nisbah sepunya tapi bukan jujukan geometri kerana dia tak boleh nilainya begitu. Kenapa? Eh? Okay. Kenapa? Kerana kalau nilainya kosong dan 1, sampai ke sudah kita punya jujukan nombor dia akan jadi kosong dan juga nombor dirinya sendiri. Kerana apa? Kerana kosong dia takkan apa-apa nombor dapat kosong. Satu darabkan dengan dua, akan dapat dua lah sampai sudah. Okey. Tapi negatif satu, apabila kita darabkan, ada pola. Dua negatif dua, dua negatif dua. Tapi kerana kenapa dia bukan janjang geometri? Kerana apabila kita plotkan graf ini, dia akan menghampiri graf eksponensial. Sama ada menaik ataupun menurun. Okey. macam ni dua negatif dua, dua negatif dua, naik turun, naik turun. Ah, okay. ha, jadi dia tak satisfied. Okey. jalan geometri, maka dia bukanlah jujurkan janjang geometri. Okey. baik. Soalan nombor dua. Okey, murid perlulah membuat darab silang eh. Di sini perlulah membuat darab silang. Okey, kerana apa? Untuk memudahkan pengiraan kita, maka apabila darab silang dan kita perlu kembangkan ada x kuasa 2 di situ. Okey, tak lain tak bukan dekat sini kita perlu gunakan ilmu fungsi persamaan kuadratik kerana ada kuasa 2. Sedangkan daripada mula tak ada kuasa 2. Hasil darab menyebabkan ada kuasa 2. Okay, teruskan menggunakan persamaan kuadratik maka kita akan dapat X sama dengan 5 dan X sama dengan negatif 1 per 2. Okay, betul jawapan semua. Terima kasih. Cikgu, okay. boleh saya tanya sedikit? Tadi yeah. kan seperti saya tengok mungkin soal jawapan Adli Hafiz. Saya nampak seperti banyak juga yang dia tulis tu. Boleh kita tengok sekali lagi, cikgu? Boleh, ha, boleh. Saya cuma ingin tengok perbezaan antara mungkin jalan kerja cikgu dengan Adli Hafiz. Ada lagi ke kertas ha. tersebut kalau boleh kongsikan kepada kita? Oh, oh okey okey seperti yang cikgu lakukanlah tadi lah yang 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 uh, persilangan yeah. semua tu ya ha -ha. Adli, Ali, angkat semula Adli ha -ha. angkat semula ah okey kalau kita lihat soalan S1 Adli tak finaliskan jawapan dia tak beritahu pun janjang itu bukan ataupun ya Oh, ha dekat situ okey kena habiskan eh jawapan okey baik baiklah cikgu saya pasti banyak lagi soalan yang kita ada hari ini bersama-sama yeah. dalam mata pelajaran matematik tambahan ini. saya pasti murid-murid dalam talian dan di rumah juga ha kemain gigih itu semakin menulis banyak betul soalan yang cikgu kita bagi banyak latihan untuk matematik sangat penting yeah. betul cikgu eh haa, nanti kejap lagi kita akan berlatih lagi sama-sama ya, dalam matematik tambahan tapi sekarang kita akan berehat sebentar jangan ke mana kekal dengan kami di Sukses SPM 2021 Detektif TV KPM Detektif TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita belajar mata pelajaran matematik tambahan dan topiknya ialah janjang geometri. Saya ditemani oleh Cikgu Hamimah ataupun kita boleh panggil Cikgu Mim dan juga enam murid-murid dalam talian. ya. Cikgu Hamimah dari sekolah SMK Sungai Besi dan murid-murid dalam talian juga ada yang seorang iaitu Adli Hafiz dari SMK Bandar Tasik Selatan dan lima iaitu Kishan Bashka, Muhammad Fauzan, Airin dan Aina dari SMK. MK Sungai Besi Baiklah, sebelum kita berehat tadi Cikgu, Cikgu Mim ada berkongsi mengenai Soalan-soalan kebat Ya, saya rasa sangat hebat cikgu kerana itu kadang-kadang kita persoal juga matematik tambahan bagaimanakah kita guna atau aplikasi prinsip-prinsip matematik tambahan dalam kehidupan harian dan dari soalan kibat tadi boleh nampak sebagai contoh daripada faedah bank ataupun kadar pinjaman cikgu ya, ya betul. so saya rasa banyak lagi soalan yang ada tadi kita ada uji minda satu dan cikgu akan teruskan dengan uji minda dua. baiklah silakan cikgu baik, terima kasih Hanif okey baik kita akan buat sama-sama eh jadi Uh, soalan ini, oh saya maklumkan awak, saya tak merujuk pada fakta, eh, takut panic attack pula. Okay. <laughs> Keboleh jangkitan pada lambda dalam masa satu saat, eh, merujuk pada ram beraja. Okay, tunjukkan bahawa bilangan jangkiti virus ini setiap saat ialah suatu janjian geometri. Baik, cikgu nak tanya murid cikgu, macam mana kita nak tunjukkan bahawa suatu jujukan itu ialah janjian geometri? Macam mana? Yes, Bashkar? berdasarkan nilai nisbah sepunya. Baik, nilai nisbah sepunya apa dia punya simbol? Huruf apa? R. Yes, terima kasih Bashka, terima kasih. Okey, baik. Jadi daripada jawapan Bashka, kita perlu tunjukkan bahawa R itu ada ataupun tidak. Okey, cara nak cari kita perlu tahu berapa orang yang dijangkiti. Okey, kita mula dengan seorang, kemudian dua orang, tahu-tahu dah jadi empat orang dan seterusnya ialah Lapan orang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Nampak tak? Cepat sejagitan itu. Okay, jadi cara kita nak tunjukkan ialah dengan menunjukkan bahawa ada tak R. Okay, seandainya ada nilai R, maka uh, jangkitan tersebut memang suatu janjang geometri. Okay, bila jangkitan itu adalah janjang geometri, kita tahu cepat dia akan merebak. Okay, baik. Seterusnya ialah soalan nombor dua. Jika seseorang yang dapati positif berada dalam kawasan yang sesak, Hitung jumlah orang. Okey, jumlah orang merujuk kepada hasil tambah. Jadi hasil tambah ialah sum. Kita perlu mencari S9. Okey, kenapa S9 sedangkan soalan cakap 8? Okey, kerana daripada 1 nak kedua itu ialah 1 saat. Daripada 2 ke 4 itu ialah 2 saat. Ha, jadi 8 saat bermaksud sampai ke 9. Okey, so kita pun masukkan dalam rumus S9. Oh, maafkan saya. S9, maka kita dapati bahawa seramai 511 orang boleh dijangkiti dengan virus ini dalam masa 8 saat. Begitu cepat sekali virus ini. Sebab itulah kita tak digalakkan berada dalam kawasan yang sesak apabila kita positif. Betul. Saya so, rasa soalan ini sangat menarik, Cikgu. Sebab dari tadi kita perhatikan seperti uh, situasi uh, situasi ataupun contoh-contoh Cikgu bagi seperti Faedah Bank semua dan ini pula daripada seperti gambar rajah ataupun yeah. yang yang seperti ada ni dan kita ha bukan saja harus patikan dan juga analisis. Ya berapa peringkat di sana. Ya yeah. dan, dan, dan yang soalan B itu pun saya rasa menarik kerana bukan S8 tapi S9 kerana satu kedua tu dikira satu, satu dua ketiga yeah, dikira betul. satu. betul. Ini yang kita panggil sebagai uh, kekeliruan. Betul. Ha jadi kita nak uji murid. Okey. Betul. Sayang cikgu kalau terus letak 8 dekat rumusan rumus, rumus kan? dia. Senang ha, sangat. Kilomarka. Ha betul. <laughs> ya yeah, betul. Okey baik. Kita teruskan. Oh. Dengan soalan uh, 15 eh soalan 15 dah baik. Kita akan buat sama-sama. Mama Syam berhajat untuk menghadiahkan sebuah rumah bernilai 100,000 sempena hari persaraan suaminya 3 minggu lagi. Beliau bercadang untuk menyimpan setiap hari bermula dengan RM5. Simpanan beliau bermula RM5 eh. A dia ialah 5. Okey dan wang disimpan pada bibiknya ialah 2 kali nampak sahaja kali maka kita tahu ini ialah r 2 okey dari hari sebelumnya jika beliau bercadang untuk membeli rumah tersebut secara tunai orang kaya ni beli rumah secara tunai dan urusan jual beli rumah mengambil masa 3 hari mampukah beliau melunaskan hajatnya okey kalau kita lihat di sini kehendak soalan ialah mampu ataupun tidak melunaskan hajat tapi dia ada trik terangkan jawapan anda maka murid perlu tunjukkan jalan kira ah ha, tu trik dia Sedangkan daripada awal kita boleh cakap mampu ke tidak. Ah, ha, tapi sebab ada terangkan, maka murid perlu tulis jalan, -jalan kira. Okey, Macam mana nak tunjukkan? Orang ini ialah duit yang dia nak kumpul. Jadi ini ialah SN. Jadi kita masukkan SN lebih besar daripada RM100,000. Kenapa kita perlu ambil lebih besar? Kerana untuk membeli rumah tersebut harganya RM100,000. Jadi tak boleh ambil kurang daripada RM100,000. Okey, Rumus SN ialah R ...N tolak 1 bahagikan dengan R tolak 1. Besar daripada 100 ribu. Okey, maka kita gantikan nilai 5 di sini. R ialah 2, N tolak 1. 2 tolak 1 ialah 1. Saya tak perlu tulis. Besar daripada 100 ribu. Baik. Okay, di sini kita perlu menggunakan keseimbangan persamaan. Okey, macam mana? kita nakkan N sebagai perkara rumus. Jadi kena gunakan kesimbangan persamaan. Okey. Kita tak nak 5 maka kita perlu bahagikan dengan 5. Jadi di sebelah sini pun perlu bahagi 5. Okey, apabila dah bahagi 5 maka 5 akan hilang. Tinggallah 2N tolak 1. Lebih besar daripada 20000. 2000 Okey. Kita nak N, tak nak yang lain. Jadi kita perlu tambah 1. Apabila tambah 1 di sebelah kiri, tambah 1 di sebelah kanan, maka dia akan jadi 2 kuasa n besar daripada 20001. Okey baik. Di sini sebenarnya murid perlu berfikir 2 kuasa berapa dapat 20001? Macam mana nak fikir? Ah ha, jenuh kan? Okey, ha. sebab jenuh, <laughs> jadi kita tukarkan jadi log. Ha, n log 2 besar log sebab kiri dah ada log kanan perlu ada log. Okey. Dan sebagai perkara rumus, maka kita perlu bahagikan dengan log 2. Jadi sebelah sini pun kita akan bahagikan dengan log 2. Maka kita dapat n ialah 14.29. Okey. Hari tidak mungkin ada point. Jadi kita genapkan dia jadi 15. Okey. Maka untuk Mama Syah membeli rumah dia perlukan 15 hari. Okay. Banyak tu cikgu. Ah ha, 15 hari nak penuh duit <laughs> tapi 100,000 15 hari. Itulah. Ha. Okey, dia nak beli rumah mengambil masa 3 hari. Dah berapa hari dia dekat situ? 18 hari. Okey. Diperlukan. Okey. Memandangkan suaminya akan pencen lagi 3 minggu, 21 hari. Dia perlu, dia boleh beli rumah dalam masa 18 hari. Maka, Mama Syam mampu membeli rumah tersebut kerana hari yang diperlukan hanyalah 18 hari. Saya suh ha. ini Mama Syam yang terbaik, cikgu dapat mengumpul seratus yeah, ribu dalam, dalam 15 hari, cikgu. cikgu. Kalau soalan seperti ini, berapa markah yang selalunya diberi untuk? sebab saya rasa jalan kerja itu sangat panjang ya. dan juga jawapan yang harus diberi di, di bawah seperti, uh, seperti uh, apa yang kita ingin terangkan itu juga akan memberi markah juga ya, betul. Seluruh, berapa markah cikgu? Okay. So, soalan ini sebab dia panjang, itu dah satu kan sebab dia panjang, dia mesti lebih daripada lima confirm okay. dan apabila ada banyak penerangan uh, murid perlu simplify, simplify, simplify ha, maka dia akan ada dekat situ dalam satu ataupun dua markah lagi ha, dia macam itu Betul. Okay. sangat menarik. Cikgu saya rasa ni ini soalan yang paling, tercapa, paling mencabar saya rasa hari ini saya tengok. Eh. Cikgu dengan uh, segala yang kita telah pelajari hari ini bersama-sama eh. ya. Saya, saya pasti tadi kita ada tengok mengenai kata kunci, uh, janjang geometri uh, untuk menentukan itu janjang geometri ataupun janjang aritmetik sebagai contoh ya. Eh, cikgu boleh berikan rumusan apa yang pelajaran kita hari ini? Okey baik. Uh, untuk pelajaran hari ini sebenarnya saya menghendakkan murid-murid saya dan juga murid-murid di -murid rumah memahami sebenarnya janjang geometri dia perlu nisbah sepunya. Macam mana sekalipun apabila kehendak soalan ialah tentukan sama ada janjang geometri, benda pertama yang kita kena tunjukkan ialah ada tak nisbah sepunya. Harus diingatkan bahawa nisbah sepunya ada kondisi-kondisi dia. Okay, di mana nisbah sepunya tidak boleh bernilai kosong, satu dan juga negatif satu. Okay, apabila dapat soalan, jangan panik. Okay, matematik tambahan memang dah dah muka surat depan dah panik dah matematik tambahan. Selak pensan terus. Aku ha, tak nak macam tu. Okey, apabila kita tahu dan kita nampak dekat soalan janjang geometri keyword kat situ janjang geometri maka kita senaraikan dulu R apa ni sebab punya A apa sebutan pertama N apa N bermaksud bilangan apa yang dia nak ada berapa bilangan yang dia nak senaraikan dahulu dengan senarai ini nampak mudah sebenarnya Hanis tapi inilah yang memberi masa depan kepada murid kita ha. okay, jangan lupa selak-selak rumusan uh, soal saya rumus di hadapan kerana kadang-kadang rumus pun membantu kita nampak je benda tu simple tapi dengan tengok rumus lama-lama mungkin memberi harapan sedikit kepada murid-murid kita. Betul cikgu. At least sekurang-kurangnya mereka akan tahu di mana ingin letakkan angka-angka uh, mereka jumpa dengan soalan tersebut dalam rumus tersebut ya yeah, cikgu eh. Betul. Eh cikgu saya sangat setuju seperti yang cikgu kata tadi. Kalau ada buka muka pertama tu nampak macam matematik tambahan dah takut, buka yang kedua lagi takut. Ha, tapi murid-murid jangan risau sebab dulu saya pun ketika saya ambil matematik tambahan cikgu, kita buka lepas tu kita buka lagi lepas tu baru enjin kepala kita baru nak bermula ha, yeah, dan sem semakin betul. kita menjawab lebih banyak soalan, insyaAllah lebih mudah lebih lancar. Baiklah, hari ini dalam uh, topik janjian geometri hari ini cikgu kita telah uh, berbincang mengenai kata-kata uh, kunci tersebut, tentukan, justifikasi carikannya itu sangat penting cikgu dan juga uh, aplikasi dalam kehidupan seharian dan jika kita baca soalan, dimanakah kata-kata kunci angka-angka yang kita harus ambil untuk masukkan dalam rumus dan jangkang geometri hari ini saya rasa itu sangat penting ya, betul, betul cikgu eh? ha. ah, tapi yang penting juga yang selalu saya tekankan kita jangan uh, leka kadang-kadang terletak negatif tak ada negatif uh, tiga titik untuk menunjukkan ketat ketidaktinggaan itu sangat penting ya. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Hamimah, Cikgu Hamimah, Cikgu Hamimah Muhammad Jumali, guru matematik tambahan dari SMK Sungai Besi, oleh Persatuan Kuala Lumpur, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak untuk hari ini. saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada murid-murid dalam talian ya, iaitu Adli Hafiz, Muhammad Kamal dari SMK Bandar Tasik Selatan dan juga lagi lima murid, murid dalam talian dari SMK Sungai Besi, mereka adalah Kishandran, Bashkar, Muhammad Fauzan, Nur Airin Shafira dan juga Nurul Aina. Semuanya cemerlang di rumah dan saya pasti murid-murid di rumah juga cemerlang. Dan hari ini banyak kita belajar mengenai janjang geometri dalam mata pelajar uh, matematik tambahan. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi. Teruskan pembelajaran anda bersama kami di Sukses SPM 2021 Direk TV KPM.